双溪毛诺嘉颖捷运路线星期一开跑，交通部开始着手统一大吉隆坡所有公共交通购票系统，达至一卡走天下的目标。交通部长廖中来透露，政府计划在今年年底把电动火车 KTM 纳入大吉隆坡运输与公交系统中，采用统一购票系统。换句话说，乘客可以在任何一个捷运站或者是轻快铁站购买电动火车票。Memang ini dalam perancangan kita kerana kerana dia dilaksanakan oleh syarikat berlainan. Kalau Fasarana dia satu syarikat rapid dia semua. Tapi kerana dia KTM commuter, dia di bawah KTM, kita terpaksa mengadakan perbincangan mendalam kedua-dua pihak untuk memastikan mereka boleh berada dalam satu webpage membolehkan perkhidmatan interchange. Memang ya, telah pun kita setuju.Tapi dari segi sistem yang dipakai kerana sistemnya berlainan。另外，国家基建公司促请持有 MyRapid 公共交通卡的民众，赶在7月31号前到各大 Rapid KL 客服柜台免费更换新的 MyRapid 溢出即通卡，把旧卡余额转到新卡。旧有的黑色 Rapid 卡则会在本月底失效。Pow 新闻张以柔报道。